Kita nak kongsikan tentang pameran dan persidangan antarabangsa Franchise International Malaysia atau singkatannya FIM 2015, dan yang berada di talian Cik Zainal Azman Abu Suman selaku pengarah bahagian franchise KPDNKK. Hello, selamat pagi. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar Cik Zainal? Baik, tuan. Okey, baik. Ini merupakan program franchise tahunan terbesar di Malaysia dan juga merupakan antara yang terbesar di Asia Tenggara. Jadi saya kira ini yang dinanti-nantikan oleh semua yang terlibat khususnya. Jadi kongsikan tentang FIM 2015 ni, Cik Zainal. Okey, terima kasih. FIM 2015 diadakan daripada 12 hingga 14 Jun di PWTC. Aha. Okay. Dan program ni diadakan setiap tahun. Ini adalah merupakan kali yang ke-22. Ya. Yeah. Tapi apa yang menarik pada kali ini adalah kita mengucapkan banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana beliau akan merasmikan FIM 2015 ni pada hari Sabtu 13 Jun. Ya. Yeah. Pukul 9.30 pagi. Ya. Yeah. Yeah. Untuk makluman juga, pada kali ini kita mempunyai lebih daripada 120 booth ya, ataupun lebih daripada 85 syarikat franchisor daripada dalam dan luar negara. Yeah. Semuanya ada 8 negara yang terlibat pada kali ini, dan saya rasa ini adalah peluang yang terbaik untuk para usahawan ataupun yang ingin mengenali potensi perniagaan dalam bidang franchise. Baik, jadi saya kira ini merupakan platform terbaik sebenarnya untuk membantu syarikat franchise membina jaringan perniagaan dan banyak lagi. Jadi dari segi gerai telah pun dinyatakan penglibatan semua. Jadi bagaimana, mungkin sedikit boleh Cik Zainal kongsikan perbezaan tahun ini berbanding dengan penganjuran sebelum-sebelum ni? Pastinya ada penambahbaikan dan sebagainya. Okey, dari segi penambahbaikan tu, kita nampak bahawa kalau sekiranya selalunya kebanyakan event-event yang dijalankan melibatkan banyak syarikat F&B ya. Tapi pada kali ini kita lihat bahawa komposisi penyertaan tu agak lebih menarik kerana lebih banyak syarikat-syarikat menonjolkan penyertaan dari segi sektor perkhidmatan ya. Yeah. Jadi ini adalah selaras dengan hasrat kerajaan lah, untuk meningkatkan sumbangan sektor perkhidmatan kepada keluaran negara kasar, dan kita lihat bahawa disebabkan oleh kita kata human capital kita ni adalah mempunyai daya pendidikan yang tinggi, kebanyakannya mereka cenderung untuk menjogori bidang perkhidmatan. Ya. Yeah. Contohnya seperti kita kata perkhidmatan pencucian, makanan, perkhidmatan laundry, itu antaranya, dan juga perkhidmatan berkaitan education, pendidikan kanak-kanak dan sebagainya. Ini merupakan bidang-bidang yang mempunyai potensi dan kita kata untuk bukan saja di pasaran domestik dan juga luar negara. Baik. Okey, jadi terima kasih Cik Zainal di atas maklumat tadi berkenaan FIM 2015. Dan untuk maklumat anda juga, acara bertaraf antarabangsa ini mendapat pengiktirafan Majlis Franchise Dunia dan Persekutuan Franchise Asia Pacific Franchise. Dan